Ibu mana yang tak gembira jika melihat kejayaan anaknya, kan? Menerusi perkongsian penyanyi Zaki Yamani di Instagram, ibunya Fatimatu Zahra dilihat menangis sambil memegang telefon. Eh, dah kenapa tu Zaki? Ada yang tak kena ke? Ya, sebenarnya masa tu, saya tengah buat live kan semalam. Saya buat live. Lepas tu, mak saya pegang phone untuk tengok chat YouTube. Sebab kita orang masa tu, saya cakap siapa yang nak saya balas chat korang dekat YouTube punya live kat Rusia Music tu, boleh stay kat situ. Lepas tu, saya pula masa tu sakit perut. Saya terpaksa kena bagi phone saya dekat mak saya kejap. Saya nak pergi tandas. Lepas tu, saya masuk bilik sebelah. Bilik sebelah tu ada cermin. Lepas tu, saya duduk depan. Cermin kat belakang. Lepas tu, saya terpusing belakang. Mak saya dah start gosok mata. Saya tak tahu. Saya tengok dia kenapa gosok mata. Lepas tu, saya tengok lama pula dia gosok. Alamak, tak apalah. Lepas tu, saya masuklah bilik dia. Lepas tu saya peganglah apa ni, saya peganglah mak sini. Macam ni kan, mami kenapa ni mi? Saya cakap tak ada apa-apa, mami okey je. Dia cuma terharu, dia terharu sebab ada yang sudi tengok Zaki punya ni. Sampai 800 orang tunggu dia punya time down tu. Countdown. Kira boleh dikatakan itu adalah air mata gembira dan terharu dengan sokongan peminat terhadap Zaki lah macam tu. Ya, yeah, dia terharu lah, terharu. Bang. Saya live balik bang, sekejap. Saya request balik. Okay, boleh. Saya sebenarnya tak tahu dia menangis. Sebab tu saya datang, kenapa gosok mati lama-lama. Saya pelik dalam hati, apa yang dia gosok lama-lama. Gosok dia tadi. Tak apalah, saya datanglah, saya peluk. Kenapa mi, mami menangis ke? Dia cakap, pasal mami katalah, mak saya kata, tak adalah, mami tak nangis pun. Tapi bila tengok dekat video tu, saya pun tak tahu tau. Saya tengok depan tiba kawan saya ambil video. Saya tak tahu pun ambil video. Lepas tu, apa ni, balik rumah tu, mak saya kata, dia menangis. Dia nangis lah. Dia malu nak kata kat situ. Okay, sebenarnya slow-mo ni, saya beritahu eh. Walaupun abang tak tanya, saya beritahu eh. Okay, lagu slow-mo ni, saya sebenarnya, lagu ni diciptakan untuk saya dan seorang lagi star famous. Tapi malangnya dia tak dapat join. So ada masalah teknikal. So saya seorang je lah. Saya dengan hati, dengan redha, tak apalah, saya nyanyi lah seorang-seorang. Sebenarnya memang lagu tu memang dicipta khas untuk kami berdua. Kalau abang tanya star famous tu, saya tak boleh beritahu lah nama dia.